Round one. Lagi. Kau buat, buat macam tadi, macam tadi. Kau yang masuk, masuk. Siap, kasih laju sikit, kasih laju sikit. Laju tu, Ivona. Lagi, lagi. Tiga, Ivona, tiga. Good one, hands up, hands up. Hands up. Tiga. Kompa, Ivona, kompa. Good one, Ivona, good, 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 good. Go. Two, and one, two, go. Laju, laju. Hands up. Cari, cari. Kau boleh buat. Ha. Terus masuk. Pak, bu. Yes, good lah. Good. Okay, let's go. 10 seconds, Ivona. 10 seconds, Ivona. Pak. Go, go, yeah. Go, go. Go, street, street. Yes, round two. Round three. Apakah hook? Kasih hook. Go. Go.